Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Fahim bin Zaha untuk videonya kotak iPad mini 2019 dan juga iPad Air 2019. Dah bertahun lamanya, dua-dua iPad ni tak ada generasi baru ataupun pengganti. Dan akhirnya tahun ini, kami berpeluang untuk menyah kotak dua iPad baru ini. So, mari kita lihat iPad mini terlebih dahulu. iPad mini tahun 2019 secara keseluruhannya, rekaannya hampir sama dengan iPad mini yang sebelum ini. Cuma apa yang ditambah baik pada iPad mini 2019 adalah ia dijana dengan chip A12 Bionic yang diperbuat daripada binaan 7 nanometer. Ini bermakna chip ini agak berkuasa dan mampu menjalankan pelbagai tugasan dan juga menjimatkan bateri. Di dalam kotak seperti biasa kita akan ada kabel lightning, buku panduan dan juga stiker Apple dan juga pengecas iPad. Okey, disebabkan ini adalah iPad yang dikatakan adalah recycle berjenis lama, ia masih menggunakan lightning cable. Disebabkan iPad mini 2019 ini adalah berdasarkan daripada iPad mini generasi lama, jadi ia tidak menggunakan pengisian pantas USB-C seperti iPad Pro tahun 2018. Jadi, ia masih menggunakan pengisian lama yang berkuasa hanya 10W. Tanpa buang masa lagi, mari kita lihat iPad mini ini sendiri. Pada kami ini adalah unit 256GB dan berwarna space grey. Dan ini adalah versi seluler. Jika anda boleh lihat, ini adalah antena untuk seluler. Di bahagian depan masih lagi terdapat Touch ID yang klasik, dan ini bukannya butang kapasitif seperti iPhone 7, tapi ia adalah butang yang boleh ditekan. Jadi anda akan mempunyai perasaan menekan yang lebih sedap. Di bahagian sisi terdapat butang aras suara dan juga slot SIM card, dan sisi lagi satu tiada apa-apa. Di bahagian bawah adalah terkisi pembesar suara dan juga port lightning, dan di bahagian atas adalah Bicu Audio. Produk Apple 2019 masih lagi mempunyai Bicu Audio 3.5mm dan juga mikrofon dan butang kuasa. Di bahagian depan ini ada skrin 7.9 inci Retina display. Okey, mari kita lihat pula iPad Air 2019. iPad Air pada awal pelancaran memfokuskan pada tablet yang besar dan rekaan yang nipis. Selepas beberapa tahun, ia tidak dilancarkan pada versi yang baru. Kali ini, Apple telah melancarkan semula iPad Air versi 2019 dengan chip yang sama dengan iPhone XS dan ke atas, iaitu A12 Bionic. Ini sama seperti iPad mini tadi. Sama sahaja pada iPad mini 2019 tadi, iPad Air 2019 turut tidak menyokong pengisian pantas seperti iPad-iPad yang lebih baru, tapi ia menggunakan port lightning dan menggunakan pengecasan 10W sahaja melalui kabel lightning dan juga pengecas yang disediakan di dalam kotak. Jika anda lihat secara keseluruhan, iPad Air 2019 hampir sama dengan iPad Air yang generasi-generasi lama, dengan butang Touch ID yang fizikal, lokasi butang suara yang sama, Bicu Audio butang kuasa, kekisi pembesar suara dan port lightning, dan skrin 10.5 inci Retina display. Apa yang menarik pada iPad Air 2019 ini adalah Apple telah menambah satu port yang dinamakan sebagai smart connector, di mana dia mempunyai 3 pin untuk disambungkan kepada aksesori seperti papan kekunci bermagnet. Ini adalah contoh. Ini adalah pertama kali untuk iPad yang bukan Pro terdapat pin connector ini. Apa yang menarik dengan papan kekunci Apple ini, ia turut boleh berfungsi sebagai kerangka pelindung. Jadi skrin peranti sentiasa dilindungi dengan, jadi skrin iPad sentiasa terlindung dengan bahan binaan premium daripada papan kekunci ini. iPad mini 2019 mempunyai dua pilihan storan, iaitu 64GB ataupun 256GB. Ia turut mempunyai dua pilihan variasi, iaitu versi Wi-Fi sahaja ataupun juga Wi-Fi dan juga seluler. Kemudian terdapat juga Bicu Audio pada peranti ini, butang kuasa, butang aras suara, dan di bahagian hadapan turut mempunyai butang home ataupun Touch ID. Di bahagian bawah adalah pembesar suara stereo dan juga port lightning. iPad mini 2019 menggunakan paparan 7.9 inci Retina display dengan resolusi 2048x1536 dengan white color display P3. Ia turut menyokong True Tone display. Chip pada iPad mini 2019 ini adalah A12 Bionic dengan binaan 7 nanometer. Untuk kamera pula, di bahagian belakang adalah 8 megapiksel dengan f2.4 dan di bahagian hadapan adalah 7 megapiksel f2.2 untuk FaceTime HD camera. iPad mini 2019 boleh didapatkan secara rasmi di Malaysia pada harga bermula RM1,699 sehingga RM2,349 sahaja. iPad Air 2019 juga sama sahaja dengan iPad mini 2019 tadi, di mana terdapat dua pilihan storan 64GB ataupun 256GB, dua pilihan variasi iaitu Wi-Fi atau Wi-Fi dan seluler, lokasi butang yang sama seperti butang kuasa, butang aras suara, lokasi earphone jack 3.5mm,
butang home atau juga touch ID sensor. Ia turut mempunyai pembesar suara stereo di bahagian bawah bersama-sama dengan port lightning. Untuk paparan, iPad Air 2019 menggunakan skrin 10.5 inci retina display dengan resolusi 2,224x1,668 dengan sokongan True Tone display. Untuk iPad Air pula, ia dijual pada harga bermula RM2,199 sehingga RM2,849 sahaja. Jadi itu sahaja daripada saya, Fahim bin Zahar. Sehingga kita jumpa lagi dalam video Aman seakan datang. Assalamualaikum.